Adapun usaha mewujudkan lebih banyak peluang peleburan, pekerjaan dan pemindahan kepekaran dan teknologi kepada warga kerja tempatan akan terus dipertingkatkan. Ini dikaitkan dengan potensi besar dari pembangunan fasa kedua, kompleks petrokimia dan penapisan berintegrasi Hengyi Industries di Pulau Muara Besar, perluasan pelabuhan Muara serta projek Integrated Marine Maintenance and Decommissioning Yard. Keutamaan juga terus diberikan kepada pembangunan keusahawanan tempatan. Pelbagai program dan inisiatif telah diperkenalkan untuk memperkukuhkan lagi keupayaan perniagaan perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS tempatan. Ini termasuk mereview semula dasar PMKS ke arah yang lebih kondusif, memperluaskan rangkaian perniagaan dan akses pasaran dan mengadakan latihan terkini untuk meningkatkan kemahiran keusahawanan ke arah mewujudkan ekosistem perniagaan yang kondusif khasnya dalam konteks negara pintar atau smart nation, maka usaha ke arah pembangunan sebuah hub pembayaran digital yang telah diterajui oleh National Digital Payments Network Sendirian Berhad, insya Allah dijangka akan mula dilancarkan dalam masa terdekat. Ianya berpotensi besar dalam menjana pertumbuhan transaksi tanpa tunai atau cashless transaction menerusi pelbagai platform multimedia masa ini. Berkaitan dengan pembangunan kemahiran profesional, Kerajaan Beta menerusi syarikat Jerudong Park Medical Center Sendirian Berhad JPMC dengan kerjasama Far Eastern University Republik Filipina telah menubuhkan JPMC College of Health Sciences. Institusi tersebut adalah merupakan college kejururawatan swasta yang pertama di negara ini. Selain peluang meningkatkan kemahiran, ianya juga dirancang untuk memenuhi keperluan sektor awam dan swasta serta untuk tujuan melahirkan jururawat yang berkualiti serta mampu berdaya saing di peringkat antarabangsa pada masa akan datang. Berkaitan dengan perubahan iklim, menerusi komitmen perjanjian Paris dengan sasaran pengurangan pelepasan gas hijau negara sebanyak 20% menjelang 2030. Kerajaan Beta sedang menyediakan pelan adaptasi kebangsaan ke arah meningkatkan kedaya tahanan negara terhadap impak perubahan iklim. Ekonomi negara telah mencatatkan pertumbuhan positif pada tahun 2023 dengan keluaran dalam negeri kasar KDNK bagi sektor bukan minyak dan gas mencatatkan peningkatan sebanyak 4.5% dan 59.8% daripada keseluruhan ekspor domestik adalah sumbangan daripada sektor berkenaan. Sementara itu, prospek unjuran pertumbuhan ekonomi negara akan lebih memberangsangkan bila mana ASEAN Plus 3 Macroeconomic Research Office AMRO mengunjurkan pertumbuhan KDNK negara bagi tahun 2024 pada kadar
2.7%. Manakala Asian Development Bank pula mengunjurkan pertumbuhan sebanyak 3.7%. Dan International Monetary Fund, IMF, sebanyak 2.7% berasaskan kepada pertumbuhan berterusan di sektor hiliran dan makanan. Demikian juga, Alhamdulillah, berita gembira KD&K negara pada suku pertama tahun ini telah berjaya merekodkan pertumbuhan sebanyak 6.8% tahun ke tahun.